Berkat ialah kelebihan kurniaan Tuhan. Berkat artinya perkara yang sikit tapi dengan kurniaan yang banyak. Saudara ada RM20, saya ada RM20. Tapi RM20 saudara mungkin boleh buat dengan RM200 yang saya ada. Tuh, kehidupan Tuhan adil dalam kehidupan. Kita selalu menilai dengan bilangan-bilangan harta kita. Tetapi kenapa manusia nak banyak harta? Sebab dia nak bahagia. Tapi kita kena tahu ramai orang banyak harta, dia tidak bahagia. Dan ada orang yang tidak banyak harta, makannya lebih enak daripada orang yang berharta. Dan tidurnya lebih nyenyak daripada orang yang berharta. Allah membahagi-bahagikan nikmatnya. Maka dia membahagi-bahagikan keberkatan itu. Kadang-kadang sepinggan yang dimakan, yang diberkati, memberikan manfaat hidup lebih baik daripada dua pinggan yang tidak diberkati. Sebab itu, kita yang gaji minima, dia tak boleh tambah gaji dia dah kalau ikut logik. Tapi dia boleh tambah keberkatan. Sebab itu, Allahumma barik lana. Wahai Tuhan, berkatilah kami. Allah berkat anak-anak kita. Dia berkat keluarga kita. Orang lain mungkin kita tak boleh capai dengan kekayaan orang lain. Tapi kebahagiaan yang dia tak capai, kita telah mencapainya. Di kalangan para ulama salihin, mereka menyebut, kalau raja-raja mengetahui apa yang kami nikmati semasa tahajud, mungkin mereka bunuh kami. Maksudnya, nikmat yang sehebat-hebat nikmat. Ketika seseorang menangis pada Allah, merayu pada Allah. Berkat dalam hidup, berkat kita disuruh cari. Sebab itu ekonomi sama-sama 10 campur 10 mesti jadi 20. Tapi 10 campur 10 campur berkat tak sama dengan 20. 10 yang diberkati mungkin tak sama dengan 1000 yang tidak diberkati. Maka kita disuruh cari berkat. Ya Allah berkati harta aku. Ya Allah berkati tindakan aku dan kaum keluarga aku. Berkat Allah saja boleh bagi. Gaji mungkin orang lain tambah. Duit orang boleh bagi, tapi dia tak boleh bagi berkat. Orang tak bagi duit kat kita, tapi Allah bagi berkat kat kita. Sebab tu kita minta diberkati. Berkat sebahagian daripada rahmat. Maksud tadi, rahmat tu luas, salah satu yang besar ialah berkat.